Saya Cikgu Abdul Ghalib bin Yunus Mengajar subjek Bahasa Melayu Saya bertugas di Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Sedang Seri Kemangan Saya mengajar kelas tingkatan 4 dan tingkatan 5 Baiklah, pada hari ini kita akan belajar satu tajuk baru. Iaitu, Apitan Me'i dan Mekan. Dan cikgu sangat berharap agar pada hari ini, kamu dapat membina ayat dengan menggunakan apitan meimekan dan ada unsur kebat. Baiklah, sebelum saya mengajarkan tajuk ini, cikgu nak pasang eh video. Maksudnya cikgu nak kamu tonton video ini, kamu teliti ayat-ayat yang digunakan. Mari kita lihat video tersebut. Assalamualaikum Ibu Waalaikumsalam Ibu sihat? Sihat Selamat hari Ibu Bu. Terima, terima kasih Amir Ibu, sebentar tadi saya telah menyediakan Ibu hadiah melalui pos laju Terima kasih Amir Ibu, nanti minta adik Roshan membacakan Ibu kad yang saya sertakan dalam buku sen tersebut ya Yalah Amir, terima kasih banyak-banyak Assalamualaikum Waalaikumsalam Dengar tak ayat yang diujarkan sebentar tadi? Baiklah. Cuba kamu lihat sekali lagi ayat tersebut yang saya paparkan ini yang terdapat dalam video tadi. Baiklah, yang pertama saya telah mengirimkan ibu hadiah melalui pos laju. Dan ayat yang kedua, Adik Rosyam membacakan ibu kad yang saya sertakan di dalam bungkusan tersebut. Baiklah cikgu nak bertanya. Adakah kedua-dua ayat ini betul? Ya Daniel. cikgu. Kedua-dua ayat itu adalah betul. Fui bagus, yakin betul. Lagi? Siapa lagi nak cuba? Saya cikgu. Ya. Bagi saya, jawapan Daniel itu salah kerana dia telah menjawab betul. Bagi saya, kedua-dua jawapan itu adalah salah. Kedua-dua ayat salah? Macam mana nak kata salah? Yang dikatakan dua-dua betul. Okey, tak apa, tak apa. Terima kasih. Tak apa, nanti cikgu tunjukkan adakah kedua-dua ayat ini betul ataupun kedua-dua ayat ini salah. Okey, mari kita lihat kenapa ayat ini betul dan kenapa ayat ini salah. Tapi ada syarat. Kamu perlu mengetahui apitan yang terdapat dalam bahasa Melayu. Baik. Sebenarnya dalam bahasa Melayu terdapat dua jenis apitan. Satu yang dikatakan apitan me'i dan mekan yang satu objek. Dan satu lagi ialah apitan mekan dan me'i yang dua objek. Contoh, menaiki, menjalani, menyanyikan, melepaskan dan menunjukkan ialah apitan yang berapa objek? Satu. Satu objek. Mari kita tengok contoh dalam ayat. Dia menaiki bas. Bas objek ke bukan? Berapa objeknya? Satu. Pegawai itu sedang menjalani latihan. Berapa objek? Satu. Satu. Halim akan menyanyikan lagu itu. Berapa objek? polis melepaskan tembakan berapa objek satu beliau ingin menunjukkan kehebatannya berapa objek satu bagus sekarang kita lihat yang dua objek pula menghadiahi tahu maknanya menghadiahi membacakan tahu menganugerahi membalikan menghutangi melukiskan perkataan ini berbeza dengan perkataan yang pertama tadi kerana perkataan ini ...memerlukan berapa objek? Buk -buk. Dua objek. Mari kita lihat... ...penggunaannya dalam ayat. Dia menghadiahi kekasihnya... ...sebentuk cincin. Berapa objek? Dua. Objek yang pertama apa? Kekasihnya. Objek yang kedua? cincin. Abang membacakan nenek... ...surat kabar. Objek yang pertama... Nenek. Objek yang kedua? Sultan menganugerahi beliau pingat kebesaran. Berapa objek? Objek yang pertama? Objek yang kedua? Ayah membelikan ibu ubat batuk yang mujarab. Baiklah, saya nak tanya. Hasana, objek yang pertama apa? Objek pertama ibu. Objek kedua Ubat batuk yang muncar. Bagus Hasana. Okey. Awak menghutangi beliau wang sebanyak RM5 Malaysia. Ada berapa objek? Tan Shin, objek yang pertama apa? Objek yang pertama adalah beliau. Ialah. Ialah beliau. Objek yang kedua? Wang sebanyak RM5. Sebut RM5 Malaysia. RM5 Malaysia. Bagus. Yang keenam, kakak melukiskan adik gambar pemandangan. Syarmila, objek yang pertama. Uh, objek yang pertama adik, objek yang kedua gambar pemandangan. Bagus. Baik. Murid-murid, selepas ini kita akan membuat aktiviti kumpulan. Cikgu hendak kamu berbincang dalam kumpulan, lengkapkan peta buih berganda... Bandingkan perkataan membacakan dengan menghadiahkan. Baiklah, cikgu akan berikan satu petebui berganda setiap kumpulan. Baiklah saya nak semua ahli dalam kumpulan berbincang bersama-sama, mengemukakan pendapat. Kalau ada yang buat salah, sesiapa yang tahu sila beritahu, jelaskan. Kalau ada masalah, angkat tangan. Baik? Mulakan sekarang. nampak tak? Perkataan Mahadiyah kan? Boleh nampak tak? Boleh pegang tak? Abstract kan? Dalam pengajaran tata bahasa tadi, saya telah menerapkan beberapa kaedah, pendekatan dan teknik. Dari segi kaedah, kaedah kumpulan. Sebab dalam pedagogi abad 21, kaedah kumpulan perlu diberikan keutamaan. Dan yang paling penting dalam PDP yang saya jalankan tadi itu, murid menggunakan teknik transformasi yang saya namakan sebagai teknik acuan ayat. Sekarang tibalah masa untuk sesi pembentangan di depan kelas. Kita persilakan kumpulan yang pertama, Siti Nur Aisyah, silakan tempuklah. Ini adalah hasil pembincangan daripada kumpulan kami. Baiklah, saya akan menerangkan perbandingan antara apitan membacakan dan menghadiahkan. Dari segi persamaan, kedua-dua apitan ini merupakan kata kerja transitif. Persamaan yang kedua ialah Kedua-dua apitan ini merupakan apitan menkan. Persamaan yang terakhir, kedua-dua apitan ini merupakan kata kerja abstract. Dari segi perbezaan pula, apitan membacakan diikuti objek tidak bergerak manakala apitan menghadiahkan diikuti objek bergerak. Perbezaan yang kedua ialah membacakan diikuti kata tanya siapa manakala menghadiahkan diikuti kata tanya apa perbezaan yang terakhir pula kedua apitan membacakan diikuti dua objek manakala apitan menghadiahkan diikuti satu objek bagus Siti Aisyah berikan tepukan Baiklah, kita persilakan pula kumpulan yang kedua. Kumpulan daripada hasil perbincangan kami telah mengenal pasti empat persamaan daripada perkataan membacakan dan menghadiahkan. Perkataan persamaan yang pertama ialah kata kerja transitif. Kedua-dua perkataan ini merupakan kata kerja transitif. Persamaan yang kedua pula ialah kedua-dua perkataan ini merupakan apitan mengkan yang ketiga pula ialah kedua-dua perkataan ini ialah kata kerja abstrak dan terakhir ialah kedua-dua perkataan ini boleh dipasifkan. Sekarang mari kita melihat kepada perbezaan kedua-dua perkataan ini. Perkataan membacakan diikuti oleh objek yang tidak bergerak manakala perkataan menghadiakan diikuti oleh objek yang bergerak. Perbezaan yang kedua ialah membacakan diikuti oleh dua objek tetapi perkataan menghadiahkan hanya diikuti dengan satu objek. Perbezaan yang ketiga pula ialah membacakan diikuti dengan kata tanya siapa dan perkataan menghadiahkan diikuti dengan kata tanya apa. Perkataan yang perbezaan yang terakhir ialah perkataan membacakan diikuti dengan objek yang bernyawa. Manakala perkataan menghadiahkan diikuti dengan objek yang tidak bernyawa. Balik berikan kepada kumpulan dua. Bagus, Zul. Jadi hari ini cikgu nak memberikan rumus kepada murid cara untuk membina ayat dengan perkataan tersebut kerana pasangan mei dengan mekan berbeza caranya untuk membina ayat dengan pasangan me dan mekan. Kita perhatikan rumus yang pertama. Jika pasangan itu me'i dan mekan. Lihat, subjeknya terdiri daripada siapa. Kemudian apitan me'i diikuti oleh objek satu siapa. Kemudian objek dua apa. Jika mekan, subjeknya sama. Siapa. Kemudian objek yang pertama apa. Dan yang kedua ialah bahagian keterangan kepada siapa? Mari lihat ayat contoh. Azizi menghadiahi gurunya selai baju kemeja. Gurunya siapa? Apa? Selai baju kemeja. Yang kedua, Azizi menghadiahkan selai baju kemeja kepada gurunya. Apa? Selai baju. Siapa? Gurunya. Dari segi subjek, tiada masalah kerana Kedua-duanya sama. Cuba gunakan rumus yang tadi. Siapa mei siapa apa. Siapa mekan apa kepada siapa. Baiklah. Saya minta Hayatun lengkapkan tempat kosong ini. Sultan Perak menganugerahkan uh, pingat kebesaran kepada Datuk Hazim. Bagus. Ah. Ingat, rumus ini mudah Kita tak perlu ingat yang depan ni Sebab, bahagian subjek, siapa Cuma bahagian predikat Me-i, siapa, apa Mekan, apa, kepada, siapa Baiklah, rumus yang kedua Bagi pasangan me dengan mekan Apakah rumusnya? Siapa, me, apa, untuk, siapa Siapa, mekan, siapa, apa Jadi, kita lihat ayat contoh Abang membaca surat kabar untuk nenek. Surat kabar tu apa? Untuk siapa? Untuk nenek. Abang membacakan nenek surat kabar. Membacakan siapa? Siapa kan? Apa? Surat kabar. Senang. Tetapi kamu mestilah dapat membezakan antara pasangan apa tadi tu? Me-i dengan me-kan dan pasangan me-dengan me. -kan Mekan. Cuba bina ayat. Lengkapkan rajah ini. Wan Zin. Saya mengambilkan kakak buku latihan. Saya mengambilkan kakak buku latihan. Maksudnya Wan Zin ni ambil buku latihan tu untuk siapa? Kakak. Untuk kakak dia. Baiklah. Kalau mengambil? Saya mengambil buku latihan untuk kakak. Bagus Wan Zin. Berikan tepukan. Terima kasih. Ayat yang ada unsur kebat yang pertama ayat tersebut mesti ayat majmuk. Eh, ayat majmuk. Yang kedua ada sekurang-kurangnya tiga unsur seperti apa, siapa, mengapa, bagaimana, bila atau di mana. Contoh perkataan menghadiahkan. Kakak menghadiahkan seutas jam tangan yang berjenama mahal kepada adik bersempena dengan Hari jadinya pada hari Sabtu yang lalu. Yang ni menunjukkan ayat majmuk. Kemudian pada hari Sabtu ni menunjukkan masa. Bersempena dengan hari jadinya tu, kenapa? Kenapa dia dapat hadiah? Ayat yang kedua. Azizi menghadiahi gurunya sehelai baju kemeja untuk menghargai jasa beliau. Kerana dia telah mendapat keputusan SPM dengan cemerlangnya pada minggu lepas. Ayat ini juga mengandungi unsur kebat sebab ini ayat majmuk. Ada kata hubung untuk kerana kemudian sebab mengapa gurunya memperoleh hadiah. Harapan saya kepada semua guru, fikirkanlah cara untuk mengajar murid dengan cara yang menyeronokkan. Mudah murid untuk memahami sesuatu tajuk yang diajarkan kerana guru perlu menggunakan kreativiti. Jadi sebagai guru, yang pertama guru bahasa Melayu tu mesti kreatif. Kemudian proaktif. Kemudian bersungguh-sungguh untuk mencipta inovasi supaya inovasi atau kaedah yang dihasilkan itu dapat dikongsi oleh guru bahasa Melayu yang lain.